So boleh kita mula Okay, so sebelum kita PDPR itu kita dah habis berkaitan dengan luas permukaan. Hari ini kita akan sambung pula dengan bahagian yang seterusnya, standard pembelajaran berkaitan dengan isi padu bentuk tiga dimensi. Jadi kita akan tengok rumus bagi pertama prisma, silinder dan seterusnya piramid dan cone. So jika awak perhatikan pada skrin sekarang ni, okay, kita ada empat bentuk. Apa bentuk yang kita ada kat skrin sekarang? Bentuk apa yang ada sekarang? Silinder lagi? Cone lagi? Piramid dan juga? Prisma. Okay, mari kita tengok contoh yang pertama. Okay, cikgu tak nak lah tunjuk satu persatu formula macam mana nak terbitkan rumus. Ya, boleh tengok dekat sini. Yang pertama sekali, kalau kita nak cari isi padu prisma, formula dia adalah luas keratan rentas darabkan dengan tinggi. Apakah dimaksudkan dengan keratan rentas? Okay, ini tapak ni kita panggil sebagai keratan rentas. Okay, kalau bentuk ni, bentuk apa ni? Tapak dia? Segi empat. Yang ni tapak dia? Segi tiga. Okay, yang kedua, isi padu silinder. Okay, isi padu silinder pula formula dia adalah pi j kuasa 2 darab dengan t. T tu merupakan tinggi. J apa j? Jari. Okay, j jari. Okay, dan seterusnya kat sini kita ada juga formula bagi cone. Okay, cone dia hampir sama macam silinder tapi dia ada kat depan 1/3. Okay, dia ada 1/3. Dan yang keempat formula bagi piramid. Okay, kalau tengok piramid dengan cone ni hampir sama, dia ada 1/3 kat depan. Okay, tapi untuk piramid 1/3 darab dengan luas tapak darab dengan tinggi. Okay, mari kita terus tengok pada contoh 7 kan. Okay, sekarang ni kita ingat kita bukan lagi nak cari luas permukaan, kita nak cari isi padu. So untuk isi padu bentuk apa sekarang ni? Ni apa bentuk dia? Prisma. Okay, prisma. Okay, isi padu prisma formula dia adalah apa tadi? Luas keratan rentas darabkan dengan tinggi. Okay, sekarang ni kes dalam kes soalan ni, yang mana satukah kita panggil dia keratan rentas? Bahagian mana keratan rentas? Adakah bahagian A, kita boleh berikan ni sebagai A ataupun bahagian B ni sebagai luas keratan rentas? Ulang sekali ni, yang ni A atau B sebagai luas keratan rentas? A, okay. Dalam kes soalan ni, ni adalah luas keratan rentas. Jadi, bentuk apa sekarang ni? Ni adalah bentuk apa? Segi tiga. Okay, segi tiga. So, apakah formula luas segi tiga? 1/2 Tapak darab dengan tinggi. Ini adalah formula segitiga. Dalam kes kita soalan sekarang ni, kita dah tahu belum dia punya tinggi? Dah tahu belum dia punya tinggi? Okay, lima ni apa lima? Apa nama lima ni? Panjang prisma. Salah. Bocor. Contoh saya buat sini, 8 cm, sini 5 cm. So kita kena cari dia punya tinggi. Macam mana nak cari dia punya tinggi? Teorem Pythagoras. Okay, teorem Pythagoras. So sini 4, sini 4. Jadi nak cari dia punya tinggi, punca kuasa 2, 5 kuasa 2, tambah ke tolak? Tolak. Tolak.
4 kuasa 2. Maka kita akan dapat punca kuasa 2, 9. Jadi tinggi dia adalah? 3. Itu adalah tinggi dia. So dalam kes soalan sekarang ni, kita nak cari isi padu prisma. So bermaksud luas segitiga iaitu 1 per 2 darab dengan tapak dia berapa tapak? 4. Ha, tapak tak boleh ambil 4. Kena ambil semua ni iaitu 8. 8. Tinggi dia tadi apa tinggi? 3. Okay, darab dengan 3. Okey, ni adalah luas segitiga. Darab dengan tinggi ni pula rujuk pada yang mana? Ni tinggi ni merujuk pada yang mana? 5. Ah, salah ni. Ni luas keratan rentas. Tinggi dia adalah yang ini. Ah, ni adalah tinggi dia. Jadi darab dengan 12. Okey, dapat apa? Agak-agak boleh tak? Tak pakai kalkulator. 144. Okey, 144 eh. 12 darab 12 jadi 144. Sekarang ni isi padu. So kalau isi padu unit dia apa? Sentimeter apa? Padu. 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 Sentimeter padu ataupun sentimeter kuasa 7. Okey, tu luas prisma. Boleh faham? Boleh. Okay, next. Tengok contoh yang ke-8. Hitung isi padu silinder. Okay, tadi yang kita sebut bahawa formula isi padu silinder adalah pi j kuasa 2t. Okay, sekarang ni kita nak guna saja formula. Kita nak guna saja formula. So apa kita akan buat? Isi padu sama dengan pi j kuasa 2t. Cikgu nak dengar suara lain, orang lain lah pula suara Fahim dia dengar. Apa lah? Izul? Izul Syami? Ada ke tak? Tidur lah. Juden? Okay. Sekarang ni dalam soalan ni, kita akan guna formula isi padu silinder iaitu pi j kuasa 2t. Pi nak guna berapa, Izudin? Pi kita ni nak kena guna berapa dalam soalan? 22/7. Okay, 22/7. Darab dengan j jari kita berapa j jari? Berapakah jejari? Tujuh ni apa tujuh ni? Tujuh ni orang panggil apa ni? Panjang apa ni tujuh ni? Diameter. Diameter. Jadi jejari dia berapa jejari? Kalau diameter 7, jejari dia berapa? Ha, tak tahu. Bahagi 2 lah, dapat apa? 3.5. Okay, 3.5. Okay, jadi dia tulis kat sini. Ingat eh, tengok hati-hati formula ni. Jejari ni kita J kuasa 2. Jadi 3.5 kuasa 2. Darab dengan tinggi pula. Tinggi berapa tinggi? 12. Okay, tinggi dia adalah 12. Okay, selesai kan? Cikgu tahu benda ni ada dalam buku tapi tak apalah tekan kereta juga. 3.5 kuasa 2 darab 12. So dapatlah 462 sentimeter kuasa 3. Okay, kuasa 3. Okay, ini adalah isi padu silinder. Okay, boleh faham? Boleh faham ke tak?
Okey. Sekejap eh, tengok balik soalan cikgu bagi tu. Mana? Soalan. Kertas ni semua orang buat balik ke tak? Kertas yang bagi tu semua buat balik ke tak? Okay, nanti cikgu akan suruh buat latihan 6.4 ni. Sebelum tu kita masuk satu lagi contoh. Okay, sebelum kita masuk contoh lain. Kalau perhatikanlah bentuk ni. Okay, tengok pada soalan jom cuba 6.4 ni. Setiap soalan ni adalah melibatkan bentuk yang kita gabung. Contoh yang A ni gabung bentuk apa tu? A tu gabung bentuk apa A? Hemisfera dengan cone. Nah, jadi kita kena cari dua nanti. Okay, yang B kena gabung bentuk apa? Piramid dengan kubus. Dengan cube, dengan kubus. C? Silinder dengan? Okay, silinder dengan cone. Okay. Nanti kita akan buat soalan test. Sekarang kita akan bagi contoh dulu lagi. Okay, kita akan dua lagi contoh. Dua ke? Tengok dua lagi contoh. Okay, sekarang kita akan tengok pula contoh 9 eh. Boleh tengok kalau sekarang semua ada buku teks lah sekarang ni kat depan. Okay, untuk isi padu kon, okay. Isi padu kon dia berbeza dengan luas permukaan kon. Kalau awak masih ingat luas permukaan kon kita ada panjang apa satu lagi cikgu sebut itu? Panjang ni nama apa panjang ni? Panjang sendek. Tu untuk isi luas permukaan kon. Luas permukaan kon kita pakai panjang sendek. Tapi kalau isi padu tak pakai panjang sendek, kita akan pakai tinggi. Okay. So kadang-kadang soalan disuruh cari isi padu tapi dia bagi panjang sendek. Jadi awak kena cari tinggi lah. Okay, dalam kes soalan ni kita dah ada tinggi. So guna saja. Isi padu kon sama dengan 1/3 darab dengan okay, pi sekarang ni kena pakai 22/7. Okay, jadi dia berapa sekarang? Jadi? 7. Perlu bagi 2 lagi tak? Tak dah sebab dia dah bagi jadi. So 7/2 darab dengan tinggi 12. Okay, so soalan ni terus je. 1/3 darab dengan 22/7 darab dengan hati-hati ya, 7 kena kuasa 2 darab dengan 12. 616 sentimeter kuasa 3 ataupun sentimeter padu. So kalau awak tengok daripada contoh ni, mana lagi mudah nak kira? Nak kira luas permukaan ke nak kira isi padu lagi mudah? Yang kita dah belajar dulu luas permukaan dengan isi padu ni, mana lagi mudah nak kira? Kedua-dua susah? Luas permukaan. Luas permukaan lagi mudah eh? Luas permukaan awak kena buat bentangan dulu. Nah, kalau isi padu tak perlu buat bentangan. Salah. Mana ibu dah? Ibu kenapa 1/3? Dah, formula dia dah macam tu dah 1/3. Kalau cikgu nak cerita panjang lah formula dia sebab jadi 1/3. Asal-asal dia kalau tengok sini eh. Dia lebih kurang macam bentuk ni. Dia lebih kurang macam bentuk piramid. Piramid ni asal-asal dia okay, dia ada sebahagian daripada bentuk kubus. Daripada kubus ni, kau tengok dalam buku teks dia ada buat situ eh. Kita tunjuk, sikit dalam buku teks. Kan tadi yang tanya pula. Allah.
Tak apalah pakai buku tak bahasa Inggeris. Cikgu belum download buku tak bahasa Melayu. Okey, tengok sini piramid. Okey, piramid ni dia adalah 1/6 bahagian daripada satu kubus. Sebab apa cikgu kata 1/6? Yang bawah ni 1. Yang atas ni 2. Lepas tu yang belah tepi ni 3. Belah tepi sini pula 4. Depan ni pula 1 lagi 5. Dan ada belakang 1 lagi 6. Sebab tu dalam formula ni dia kata isi padu piramid adalah 1/6 daripada isi padu kubus. Dan dia bahagi-bahagi dapatlah formula kita 1/3. Okay, cikgu tak nak cerita panjang ni, takut awak tak berapa faham. Okay, so tu adalah piramid. Sama juga dengan cone. Cone pula tengok di sini dia kata apa. Patut kita ada aktiviti sini, dia kata apa sini. Kita perlukan 3 cone untuk mengisi satu ni. Satu silinder ni. So maksud dekat sini adalah satu silinder bersamaan dengan 3 biji cone. So satu cone tu adalah 1/3 daripada formula silinder. Okay, so that's why dekat sini formula cone ni dia ada 1/3 kat depan. Okay, jadi nak memudahkan awak, awak gunakan formula ini terus. Isi padu kon adalah 1/3 daripada silinder, iaitu 1/3 darab dengan pi j kuasa 2t. Okay, kerana ni adalah formula silinder. Okay, sama juga dengan isi padu piramid. Isi padu piramid ni, apa formula dia tadi? 1/3 darab apa formula isi padu piramid? Darab dengan luas tapak, darab dengan tinggi. Okay, darab dengan luas tapak, darab dengan tinggi. Okay, saya akan tulis formula isi padu piramid sini. Satu per tiga darab dengan luas tapak. Okay, darab dengan tinggi. Okay, dalam kes ni dia dah bagi belum luas tapak berapa? Apa bentuk luas tapak kita sekarang ni? Segi empat sama ke segi empat tepat? Segi empat sama. Okay, segi empat sama. Jadi formula kita senang lah. 1/3 darab. So luas tapak oleh kerana luas tapak tu segi empat sama. Jadi formula dia adalah apa? 4 darab. 4. Tinggi dia pula apa tinggi? 3. Okey, darab dengan 3. Ha, soalan ni pun sama, tak payah tekan kalkulator pun. 1/3 darab 3, 1. Jadi 4 darab 4? 16. Okey, 16 cm padu. Itu isi padu piramid. Okey, dia nak tanya setakat ni? Boleh faham ke tak? Tak ada. Cikgu nak panggil lah ada orang ke tak ni. Afiq Aiman. Afiq Aiman ada tak ke tidur? Tengah hari ni biasa tidur. Daniel ke? Ya. Ada? Aku buka mic tak sedar je. Okay, next. Cikgu lajukan sikit eh. Kita akan masuk pada contoh yang seterusnya. Okay, kita akan tengok pula isi padu sfera. Okay, untuk isi padu sfera, formula dia adalah 4/3 pi j kuasa 3. Okay, sfera ni lain. Dia kuasa 3. Tapi cara penggunaan formula ni sangat mudah. Sebab apa? Kita ada jejari je. Jadi isi padu sfera adalah 4/3 darab dengan 22/7 darab dengan
Dia cari dia berapa cari? Berapa dia cari sfera kat sini? 7. Okey, dah dengan 7. Hati-hati sini jangan buat 7 kuasa 2. Untuk sfera formula dia 7 kuasa 3. Okay, so tekan je formula. Tekan je formula pula. Tekan je calculator. So 4 per 3 darab dengan 22 per 7 darab dengan 7 kuasa 3. Okay, dapat apa? Empat, tiga, satu, dua, per tiga sentimeter kuasa tiga. Dalam buku dia bagi jawapan dalam apa? Ya? Perpuluhan ke dalam pecahan? Okey, dia bagi dalam perpuluhan. So, kita tukar dalam perpuluhan lah. Okey, kalau jawapan nak bagi dalam perpuluhan, cikgu dah cakap bagi berapa titik perpuluhan? 2. Ah, okey, 2. 2 tempat perpuluhan. 2 tempat perpuluhan, ya. 3 sentimeter kuasa 3. Okey, simple je nak guna formula sfera. Okay, next. Contoh 12. Okey, ni bentuk apa tadi? Cikgu, sekejap cikgu. Apa? Ha, ada apa nak? Ada apa nak tanya? Dah. Okey dah. Dah? Dah. Okey. Okey, sekarang ni kita nak cari isi padu hemisfera. Apa itu hemisfera? Setengah sfera. Okey, setengah sfera. Jadi kita nak cari isi padu hemisfera. Kita tahu bahawa hemisfera tu adalah 1/2 daripada sfera. Kan? Jadi apa formula dia akan jadi kat sini? 1/2 darab dengan formula isi padu sfera tadi berapa? 4/3 pi j kuasa 3. Okey, jadi formula kita akan dapat apa? 4 dengan 2 bahagi akan jadi? 2. Okey, 2. Maka formula isi padu hemisfera akan jadi 2/3 pi j kuasa 3. Okey, now kita akan cari pula isi padu hemisfera. Okey, jadi 2/3 darab 22/7 darab 5 kuasa 3. Jadi 5 kuasa 3. Okay, so kita selesaikan. Okay, so jawapan kita adalah 261.9 sifar sentimeter kuasa 3 ataupun padu. Ni faham ke tak? Ada nak tanya? Ha, kejap lagi cikgu nak suruh awak buat latihan, nak suruh awak buka kamera tunjuk jawapan. Okay, next. Okay, yang terakhir. Cikgu bagi contoh banyak ni. Okay, kita akan tengok sini. Salim seorang pengusaha aiskrim. Dia menjual aiskrim di dalam bekas seperti raja di bawah. Jika dia menetapkan sasaran untuk menjual 10,000 bekas sebulan, berapa liter aiskrim yang diperlukan dalam tempoh sebulan? Bundarkan jawapan kepada liter terhampir. Macam mana nak buat ni? Sekarang ni kita nak jawapan dalam liter. Tapi awak tengok soalan ni. Soalan ni dibagi isi padu pepejal ni dalam senti. Okey, dalam sentimeter. So macam mana nak tukar sentimeter kepada liter? Macam mana nak tukar sentimeter kepada liter? Ha, ni tengok kat sini. Dia kata apa? 1 liter bersamaan dengan 1000 sentimeter padu. 1 liter bersamaan dengan 1000 sentimeter padu.
Okay, aku tulis dekat sini eh. 1 liter sama dengan 1000 sentimeter padi. Okay, sebab apa jadi macam ni? Asas-asas dia macam ni eh. 1 liter sama dengan 1000 mililiter. Okey, jadi 1000 mililiter dengan sentimeter padu ni dia sama. So jadi tugas awak apa sekarang nak kena buat? Pertama sekali tukarkan. Okey, kita cari dulu isi padu sekarang. Isi padu pepejal. Okey, kita namakan dia ni isi padu pepejal. Okay, cikgu tulis sini isi padu pepejal gabungan. Okay, isi padu pepejal gabungan ni adalah hasil gabungan bentuk apa? Isi padu kon tambah dengan isi padu silinder. Okay, awak boleh buat macam ni. Ataupun nak cari satu-satu pun tak apa. Sekarang cikgu nak cari terus dua-dua. Okay, apa formula isi padu kon? 1/3 darab tapak darab tinggi. Okay, 1/3 darab tapak darab tinggi. Isi padu silinder pula? Ada 1/3 tak ada kan? Tak. Ya ke isi padu kon 1/3 darab tapak darab tinggi? Salah ni. Pi j kuasa 2. Ikut awak pula dah. 1/3 darab dengan pi j kuasa 2. Isi padu silinder? Pi j kuasa 2. Ada pun nak tanya? Okay, sorry. Pi j kuasa 2 T. Tinggal T kan? Pi j kuasa 2 tu bulatan je. Dah nak dengan tinggi je. Okay, sekarang kita cari dulu isi padu kon. Okay, jadi 1/3 darab dengan 22/7. Jejari berapa jejari? 2.5. Okay, 2.5 kuasa 2. Untuk kon tinggi berapa kon? 4. Tambah dengan 22/7 jejari sama iaitu 2.5 kuasa 2. Tinggi silinder? 6. Okey, cari satu persatu. Cari isi padu kon dulu. 1/3 darab dengan 22/7. Darab dengan 2.5 kuasa 2, darab dengan 4. 26.19. Okey, isi padu silinder pula 22/7 darab dengan 2.5 kuasa 2, darab dengan 6. 117.86. Okey, kita tambah 2. Seratus empat puluh empat point kosong lima sentimeter padu. Okay, sekarang ni untuk satu soalan ni ada berapa tadi? Ada berapa bekas dia nak jual dalam masa sebulan? Okay, so kita kena tambah lah. Okay, jumlah sama dengan kita kena darab kan? Seribu. 144.05 oleh kerana dia ada 1000 bekas, 10,000 bekas darab dengan 10,000. So bila nak darab, gerakkan titik je. Nak gerak titik berapa kali? 4. Kiri ke kanan? Kanan. 1, 2, 3, 4. Okay, darab dulu saja. 1, 4, 4, 0, 5, 0, 0 sentimeter padu. Okay, oleh kerana kita nak dalam liter. Bagi.
Okey, kita tulis sini isi padu dalam liter. Jadi 144,500 bahagi dengan 1000. Okey, sebenarnya tadi kita boleh buat terus tapi dia tunjuk satu persatu. So kalau darab titik gerak ke kanan, kalau bahagi titik gerak ke kiri. Okey, tiga kali. So jawapan kita akan dapat 1440.5. Dia nak berapa tempat perpuluhan? Liter tahan pay kan? Liter. Okay. Jadi 1440.5 liter. Okay. Itu cara dia. Okay. Kalau tengok sini, beza kita cari isi padu dengan luas permukaan. Kalau awak masih ingat, kalau kita nak cari luas permukaan, permukaan ni kita tak kira, betul tak? Kita kira yang luar aja. Ha, isi padu dia tak kisah benda tu sebab dia tak ada kaitan pun yang ni. Sebab ni berkaitan dengan luas permukaan. Okay, kalau cari isi padu tu cari je dua-dua. Isi padu kon tambah dengan isi padu si silinder. Macam ada nak tanya? Tak ada. Okay, kalau tak ada sekarang ni cikgu nak awak buka kertas yang cikgu dah bagi tu. Buat soalan ada masa lagi, cikgu bagi masa untuk awak jawab je eh. Enam poin empat nombor satu sekarang cikgu nak awak buat. Jom cuba 6.4 nombor 1 A. A je sekarang. Cikgu bagi masa 5 minit boleh? Nanti cikgu akan pick random siapa kena tunjuk jawapan dia. Boleh ke tak? Boleh. Ya, ya. Nak tengok Spera tadi. Saya jumpa dia dan 4/3 saya dikosong. 1/2 dan 4/3 pajik kosong. Sebabkan hemisfera kan separuh daripada bulatan. Hemisfera. Faham? Okay, buat lu. Nanti cikgu nak panggil random siapa kena jawab. Kurang-kurangnya dapat jawab satu soalan untuk kelas kita sekarang. Cikgu nak guna pi berapa je cikgu? 22/7. Nah,
T nak pakai ni, tengok siapa kena. Sambil-sambil tu cikgu ambil kehadiran lah dulu. Depan ni ada kelas apa? BI eh? Eh, dah habis kita lebih. Sambil-sambil tu ambil kehadiran dulu lah. Hasni Zah Ibrahim ni Rehana kan? Yeah. Ikah ni siapa Ikah? Ha? Tak ada. Kita siapa? Mufika. Tak dengar lah. Intina Najib. Izzul. Pak, 2 minit lagi. Nasriah Ismail siapa ni? Tadi cikgu tak dengar lagi tadi. Ika ni siapa? Mufika ke? Tulis kat cik lah tak tahu. Ha? Mufika. Oh. Tak apa dengar. Daniel Haikar ada lagi kan? Fatihah Nani dia Fatihah Nani? Cikgu kalau tampak, tampak kami. Apa? Cikgu. Apa? Piram. Kena luas gila kan? Piramid. Luas tampak dia. Piramid isi padu apa? Dia formula isi padu 1 per 3 darat luas tapak, darat tinggi. Darat tapak, darat tinggi. Macam mana nak cari luas tapak, luas nak cari tinggi piramid tu? Awak tengok tapak dia sama kubus. So kalau sini 8, berapa? 8. Berapa tinggi dia?
Hazrin tak ada. Jannah Khalisa tak ada. Sasha Diana ada? Tak ada ni. Zahira tak ada. Okay, so jom kita bincang. Tengok siapa nak kena tunjuk jawapan. Part final. Namanya ada, tuannya ada tak ni? Part final ada tak? Minyak ini. Izu Syamil tadi aku panggil tak dengar, tak jawab dah. Izu Syamil dia? Hmm? Ada? Berapa jawapan awak? Kita tak buat pun, duduk dengar je. Berapa jawapan? Tak ada. Semua hilang. Aziz pun tak ada kan? Mak Aziz tak ada. Nusratina. Apa jawapan awak Nusratina? Kalau agak-agak internet slow ke, tak apa dengar cakap ke, tulis kat chat apa jawapan. Nusratina apa jawapan? Cakap sorang-sorang. Mana semua tak ada ni? Zudin? Semua tak nak jawab? Tak nak jawab bila buat pelat-pelat ni. Okay, jomlah bincang. Okay, formula sini isi pada hemisfera. Apa isi pada hemisfera? 1/2 darab 3/5. 1/2, okay, 1/2 darab 3. So, jangan kata sini 2/3 darab pi. J kita adalah 5 kuasa 3. Okay, berapa dapat? Macam sama contoh je. RM261.90. Isi padu kon. Nice low. Isi padu kon apa formula? 1/3 darab pi. Darab J kuasa 2. J dia 5 kuasa 2 darab dengan tinggi iaitu 12. So dapatlah 314.29. So jumlah itu tambah 261.9 tambah 314.29. Okay, 576.19 sentimeter padu. Okay, berapa orang dapat betul? Berapa orang ada dapat betul?
Ada. Okey, so cikgu rasa sampai sini lalu cikgu nampak ada yang masalah internet ke apa. Sebenarnya cikgu ada je live dekat YouTube tu. Nanti kalau yang siapa-siapa ada masalah internet, awak pergi kat YouTube cikgu tu untuk ulang kaji balik ada eh. Cikgu dah rekod sekali. Okey, cikgu nak ambil cikgu nak ambil kaedah ni. Seorang lagi, tak tahu ni siapa. Nasriha Ismail ni dia guna ni nama mak siapa ni? Yang lain yang kita dapat dah. Siapa ni? Nasriha Ismail. Tak tahu. Rehana dia. Rehana ni tadi. Rehana Hasniza ni asalnya. Siapa ni Nasriha Ismail? Tak tahu kan? Tak apalah. Okay, so kita akhiri kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah wal'as. Okay, kelas kita hari Isnin, Selasa dengan Rabu kan? Kali ikut jadual betul tak? Okay. Bak ni kini dah habis ni. Apalah. Esok cikgu akan buat Google Meet sekejap je. Tengok-tengok latihan sambil-sambil kita buat latihan. Hari Rabu tak ada Google Meet. Hari Rabu awak sama latihan eh. Esok kita buat Google Meet sekejap je. Sebab esok kalau kita tengah hari kan. Satu hingga dua kan. Betul tak? Betul. Esok kita buat Google Meet sekejap je. Sementara nak kelas esok awak buat dulu latihan. Cikgu bagi peluang untuk awak tanya eh. Okay. Okay. Okay, so kita akhiri kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah wal'as. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita jumpa esok sekejap eh sebelum nak jawab. Okay. Sama. Terima kasih. Tak faham. Okey. Awak buat dulu latihan esok cikgu ulang balik kat mana yang tak faham. Okey. Cuba dulu faham tengok guna formula tadi eh. Tadi cikgu tanya tak jawab.